Hello, buddy. Bertemu lagi dengan saya, Hazi dari Laci dari Bobita Studio. Hari ini, saya tengah baca dekat thumbnail. Kalau macam korang baca dekat tajuk, kita akan makan. Donut daripada Giant. So nampak dia, nama dia chocolate rice donut with one pieces RM RM2, guys. Nak tahu rasa RM2 macam mana? So kita kena buka lah. Try, guys. Okay, bukan ni. Sedap bau, bau dia. Okay, nampak, guys? So, saya selalu tengok kat screen. Sorry, guys. So, kita akan makan sekarang ni. Rasa donut RM2 ni macam mana, guys? Kita macam pecah pula. Okay, guys, bawah dia pecah. Okay, guys, pecah. So, yang mana coklat ni, tu macam rasa macam peanut butter. Peanut butter kayak minimal, guys. Rasa peanut butter dia tu sangat-sangat minimal. So, saya kena tengok kan unboxing tripod. Wow, inilah tripod yang saya pakai ni. Tempoh ni lah saya pakai. Nampak? So, pakai lagi. Okey lah. Saya RM2 lah. Woi. Okay, tinggal banyak ni yang puas saya ingat. Tiga, kosong dua putarannya. Okay, tiba. Hilang headset, tak apa, guys. Untuk RM2, korang boleh beli ni. Kau kena beli. Bye.